Tapi di Rocklau semalam ada satu sejarah lagi dicipta oleh pasukan Chelsea. Pasukan Chelsea memenangi Conference League sekaligus menjadi pasukan pertama di Eropah yang memenangi the 3 majors. Kish. Mungkin inilah The 3 majors, you'll never sing that. kelab, What a feat. maknanya kelab-kelab di London ni, Kish. Spurs dah pernah menang. I see where you're going, brother. I see where you're Saya tak going. nak habiskan I see where you're going. West Ham pernah menang kejuaraan Eropah. Conference League? Ya, declarise. Declarise. Ya. Tapi tak apa, bukan itu yang kita nak bincangkan. 4-1 adalah Crystal Palace menang FA Cup. 4-1 adalah keputusan akhir perlawanan di Rocklau semalam. Sejujurnya saya hanya menonton sehingga habis pada masa pertama. Kerana tak tahan, kita tak cuti berapa lama kan. Aku dah barai dah. Dan perlawanan semalam juga adalah perlawanan pertemuan di antara Enzo Maresca yang relatively inexperienced di pentas Eropah sebagai head coach melawan dengan jurulatih yang heavily experienced di kejohanan-kejohanan Eropah iaitu Manuel Pellegrini. Kalau dilihat kepada 11 utama. 11 utama untuk Real Betis, 11 utama untuk pasukan Chelsea, mereka boleh dikatakan berjaya menurunkan skuad terbaik mereka. Ada beberapa pemain di Chelsea juga adalah pemain-pemain yang memang bermain di Conference League daripada awal. Contohnya Jorgensen yang diberikan tempat berbanding dengan Robert Sanchez, juga Benoit Badiashile yang lebih dipilih berbanding dengan centre back lain di Chelsea. Dan ini adalah mungkin Conference League final yang taraf dia can easily be Europa League. Bila aku tengok kualiti perlawanan semalam dan compare balik dengan perlawanan di Bilbao di antara Tottenham Hotspur menentang Manchester United, kualiti semalam sebenarnya sedikit lebih tinggi. Kan kita tengok berdua kan perlawanan di Bilbao tempoh hari, itu adalah perlawanan yang agak membosankan daripada technical ataupun tactical perspektif. Semalam penuh dengan tactical battle. Di bahagian tengah contohnya bahagian tengah Betis semalam, Johnny Cardoso dengan Isco was bertemu dengan Enzo Fernandez dan juga Moises Caicedo di mana Cole Palmer juga di mana pertemuan itu mengingatkan aku pada pertemuan di midfielders di Premier League. Sangat lasak, sangat laju, dan 15 minit pertama tu Kish adalah pesta menyerang. Sekejap Real Betis menyerang, sekejap lagi Chelsea pula menyerang. Di minit ke-8 bekas graduan La Masia, Ezi Abdulhui yang menjaringkan gol untuk pasukan Ezazuli yang menjaringkan gol untuk pasukan Real Betis. A very well taken goal menggunakan left foot dia. Kalau gol left foot daripada Real Betis ni kita jangkakan yang lain yang akan skor, tetapi Ezi yang menjaringkan gol tersebut semalam. Sejujurnya di separuh masa pertama Chelsea banyak melepaskan peluang, banyak membazir peluang, tetapi Kish di separuh masa kedua apa yang terjadi? 4 goals in a short space of time. Digerakkan oleh man of the match perlawanan semalam iaitu Cole Palmer. Ada satu ketika Sebenarnya bagi aku, Cole Palmer was the man of the match, but I thought Chelsea's best player was Enzo Fernandez. Dia was just driving that midfield semalam. Enzo Fernandez, this has been a very difficult season. That's why selepas kita borak pasal game dulu, because after talking about this game, aku nak tengok bigger picture about Chelsea. But yeah, Cole Palmer, macam cakap tadi, what were you about to say tentang Cole Palmer? Dia memang melihat perlawanan masih lagi 0-1. Pada satu ketika tu, dia meminta bola sepanjang masa. As soon as Chelsea dapat possession, dia akan meninggalkan tempat dia pergi dekat dengan di mana bola itu berada dan meminta bola. Dan hasil daripada usaha dia, beliau berjaya memperdaya beberapa pemain Real Betis dan melorongkan bola yang sangat cantik. Lock macam tu sangat puas hati kalau kita tengok Kish, yang ditanduk masuk oleh Enzo Fernandez. Nombor 2 juga sama. Kita jangkakan dia akan menggunakan kaki kiri dia untuk cross daripada luar kan. Tetapi dia turn dan memperdaya left back pasukan Real Betis melorongkan bola kepada Nicholas Jackson yang hanya menggunakan dada dia untuk menolak masuk bola tersebut. Di kedudukan 2-1 itu, hang boleh lihat yang Real Betis masih lagi cuba untuk bangkit. Tetapi the Cole Palmer masterclass continued dan gol ketiga sampai gol keempat membunuh semua harapan
Real Betis di hujung permainan. 4-1. Sebenarnya 4-1 tu aku rasa skor yang sedikit not very reflective of the game sebab the game was a lot closer. Betis had a lot of chances. But at the same time, aku rasa Chelsea layak memenangi perlawanan tersebut. Bigger picture, Faiz. Sebelum kita nak borak Enzo, let's talk about Enzo Maresca, bukan Fernandes. Enzo Maresca tiba di Chelsea with a lot of pressure. Pressure A, dia dekat Leicester City last season, permulaan yang positif, but towards the tail end, sebenarnya dia heavily criticised by Leicester fans. Diorang mengatakan bahawa Leicester was nampak terlalu stale, Enzo Maresca was running out of ideas a little bit, lagi terlalu predictable. But okay, dia dah layak ke Premier League. Then, second pressure adalah bahawa instead of bringing Leicester and continuing the project, dia memilih untuk melarikan diri, bukan lari, but abandon the Leicester project kerana ada tawaran yang lebih lumayan, yang lebih attractive from a project point of view. So, dia lompat ke situ. So, you've already got the pressure of you abandon your previous ship. Ketiga, dia masuk ke dalam sebuah pasukan yang sejujurnya doesn't even know itself. Pasukan ini tak kenal diri sendiri. They don't even know what do they want to be. Ada banyak jenis pergolakan yang berlaku dari sudut pandangan pembinaan pasukan, kriteria pemain-pemain yang ditandatangan, yang dibawa masuk, identiti permainan di atas padang. So there's a lot of moving parts, a lot of things yang belum lagi settle down dan Enzo masuk ke dalam volatile environment seperti itu. It's never easy for any human being to walk into a volatile environment. Kalau kita masuk ke volatile working area pun, it's never going to be easy. Apatah lagi untuk seorang jurulatih bola sepak. And on top of that, dia ada komposisi pemain yang very talented individuals, but we don't really know how do you get them to play together at times. Di sebalik semua cabaran tersebut dan di sebalik semua permainan yang mereka lalui, ups and downs, the fact that they ended the season by qualifying for the Champions League and winning a European trophy is a massive success, Faiz. I think it's a massive success. Definisi big club ni ada beberapa huraian yang anda boleh dapatkan daripada definisi tersebut. Ada yang menganggap bahawa big club adalah secara tradisi memang dikenali di serata dunia. Tak salah perkara tersebut. Ada juga yang mengatakan bahawa the big club adalah club yang sentiasa looking to win, sentiasa melihat ke depan untuk memenangi trofi. Dan itu juga bukan satu masalah walaupun mereka tidak mempunyai tradisi sebesar klub-klub lain. Itu tak menjadi masalah. Tetapi kalau anda melihat sebuah klub besar itu adalah klub yang memenangi kejuaraan, Chelsea is a big club. One of the biggest in the world. Kerana what matters to them adalah memenangi sesuatu kejuaraan itu, memenuhkan trofi kabinet di klub mereka. Dan kita banyak di Bola Itu Live sendiri sepanjang 4 musim kebelakangan ini banyak menganalisa dan juga kadang-kadang mengkritik keputusan yang sudah pun diambil oleh Chelsea, di mana mereka dilihat sebagai the short termist, klub yang tidak ada banyak perancangan jangka panjang walaupun banyak pemain muda mereka berada dalam long contract bersama-sama dengan Chelsea kan. Tetapi if you decide untuk menjadi klub besar melalui kemenangan trofi, kadang-kadang perkara-perkara macam ni perlu dilakukan and you have to gamble on it seperti mana pengurusan Chelsea gamble on Enzo Maresca. Tiada siapa yang menganggap bahawa ini adalah kempen yang mudah untuk Enzo Maresca kan, tetapi untuk beliau dapat ke Champions League dan untuk beliau memenangi pula on top of that the Eropah Conference League, Liga Conference ni, dan juga pada masa yang sama mempersembahkan beberapa permainan yang sangat ikonik dalam Premier League. Mereka mencabar kejuaraan sehingga November. Mereka juga memenangi 3 ataupun 4 minggu lalu perlawanan yang sengit dengan juara Liga Perdana Inggeris iaitu Liverpool. Adakah cukup perkara ini untuk Chelsea di musim pertama Enzo Maresca? I think it's more than enough. More than enough. I think it's more than enough. I think for all the criticism dan tekanan yang diletakkan di bahu dia, cara mereka menamatkan musim dengan semua yang sebut tadi, I think it's more than enough. Obviously, the pressure now increases. At a club like Chelsea, next year, when the dust has settled, mereka juga akan mengejar beberapa pemain yang baru. Sekarang dah mula dikaitkan very heavily to Liam Delap. Pertarungan tu dengan in fact Chelsea dikatakan dah jadi front runner untuk Liam Delap sebab pasukan yang lebih stabil, mereka dah ada bermain di Champions League.
And sejujurnya ada banyak creative forces di belakang penyerang itu yang boleh supply macam-macam benda untuk Liam Delap. So, having said everything, I think this has been a very, very successful first season untuk Enzo Maresca. Dan sama untuk Enzo Fernandez, with all the stuff that happened before, all the racism stuff yang dia, aku tak boleh nak defend dia. What he did was absolutely wrong. Dia meminta maaf. Dan selalunya pemain-pemain yang melalui krisis seperti itu, bila diorang minta maaf pun, after that there will still be pressure on their shoulders and diorang akan struggle. Kita nampak apa insiden yang berlaku di Greece, impact Harry Maguire. Similarly, my thoughts pada awal musim apabila krisis itu berlaku adalah aku menjagakan this is going to impact Enzo negatively. And it did for a short period, tetapi kemudiannya dia bangkit and he ended the season very, very, very strongly. And semalam, but for me, it was probably one of his better performances in a Chelsea shirt this season. He was, for me lah, personally, he was Chelsea's best player. Aku juga nak bagi penghargaan kepada yang pertama, Philip Jorgensen. Ada satu percubaan ketika perlawanan masih lagi 1-0. Percubaan daripada Mark Bartra. Percubaan daripada luar ketok penalti yang sangat-sangat baik. Diselamatkan oleh Jorgensen. Juga kapten pasukan Reece James. Reece James boleh menjadi pemain yang sangat mengecewakan. Mengecewakan kerana apa? Kerana kita semua tahu kualiti sebenar dia. Dan jarang-jarang sekali dia persembahkan kualiti sebenarnya dalam 2 musim kebelakangan ini kerana injury. Dan sejurus dia balik daripada injury pun kadang-kadang ada time yang dia balik daripada injury itu permainan dia mengecewakan. Tidak memenuhi potensi yang sudah pun dia tunjukkan di awal kerjaya dia bersama dengan Chelsea. Tetapi semalam ketika masih lagi ketinggalan, Reece James yang masuk untuk drive Chelsea forward dan aku sangat happy untuk Reece James juga dengan kejayaan ini. Jadon Sancho melengkapkan malam gemilang Chelsea dengan jaringan keempat dan satu keraian jaringan di mana dia membuka baju seolah-olah membuktikan sesuatu dikala teman-teman parent club dia sedang bergelut menentangkan ASEAN All-Star semalam, Kish. Musim panas yang besar untuk Jadon Sancho. Yeah. Kekal atau tidak di Chelsea, we have to wait and see. Berita mengatakan bahawa Chelsea akan membayar Manchester United untuk ambil balik dia. Sebab dia kan ada obligation to buy kan. Tapi kalau nak cancel obligation tu 5 juta bayar. kena bayar. So we got to wait and see what will happen Here comes untuk the Jadon money, Sancho. bukan? Here comes the money. Shane McMahon. Baiklah, kita berehat sebentar.